berjaya dalam semua usaha-usaha kita. Hilangkanlah rasa kejayaan diri dengan memandang kurniaan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil akhyar wa sallim tasliman katsira. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, sebagaimana yang kita semua maklum bahawa kita dikurniakan oleh Allah masa dan hari untuk merasakan puncak kesukaan dan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menggantikan apa yang sebelum diutuskan Nabi Muhammad SAW. Manusia Arab Jahiliyah telah pun mempunyai hari perayaan di mana mereka bersukaria sesuka hati mereka. Apabila akhirnya Rasulullah membawa agama Islam, maka perayaan-perayaan jahiliyah itu telah digantikan oleh Allah dengan berbagai perayaan yang asasnya ialah dua perayaan besar, yaitu datangnya Hari Raya Fitrah dan Hari Raya Korban. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah pun menggariskan panduan yang sangat baik yang patut kita jadikan panduan ketika kita merayakan hari kesukaan, hari kegembiraan kita seperti Hari Raya Fitrah ini. Garis panduan tersebut disebut oleh Allah dalam firman-Nya, Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ya Muhammad, kau ajarkanlah kepada umatmu supaya umatmu itu berasa suka dan gembira. Suka dan gembira kerana menyadari, memahami, mengimankan bahawa Allah telah mengurniakan kepada mereka berbagai kurniaan yang baik, zahir dan batin, berbagai rahmat yang terbaik, zahir dan batin, dunia dan akhirat. Kalau sekiranya mereka hidup di dunia ini berasa gembira, didorong oleh kesadaran demikian, bahawa khairum, maka itulah yang terbaik. Bahawa khairum mimma yajma'un, itu adalah yang terbaik dan lebih baik daripada apa saja usaha yang mereka lakukan, kejayaan yang mereka lakukan. Maksudnya, kita hendaklah berasa gembira, suka dan gembira
di atas kesedaran bahawa Allah telah memberikan berbagai kebaikan zahir dan batin dunia dan akhirat bagaimana yang Allah janjikan. Janganlah kita merasa suka dan gembira, terutamanya seperti pada hari raya ini, karena kita telah merasakan berjaya dalam semua usaha-usaha kita. Hilangkanlah rasa kejayaan diri dengan memandang kurniaan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caranya tidak ada lain selain daripada kita memandang semuanya kecil dan besar yang berlaku, yang telah berlaku, yang sedang berlaku dan akan berlaku. Semuanya tertakluk di bawah kodrat dan iradah Allah seperti yang Allah sebutkan. Dan selalu kita baca Bismillahirrahmanirrahim, Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah sentiasa berada dalam keadaan Sesungguhnya Allah sentiasa berada dalam keadaan maha menguasai tiap-tiap sesuatu. Tak ada sesuatu pun kecil maupun besar yang terlepas daripada kekuasaan dan kehendak Allah, peraturan dan pentadbirannya, sehingga kita sendiri telah pun mempelajari dan selalu kita mendengar sebiji abuk yang berterbangan di bawah angin ke sana kemari pun di dalam urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh kerana itulah maka Allah ingatkan kita, bila kita suka gembira, mestilah kita berada dalam kesedaran bahawa diri kita, zahir dan batin kita, dulu, sekarang dan akan datang, tetap berada dalam lingkungan tadbir dan urus Allah yang maha sempurna. Sebab itulah apabila kita ditimpa bala, maka hendaklah kita bersabar, kerana bala juga datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bala juga menjadi kebaikan, menjadi faktor yang menyukakan hati kita apabila kita memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ wa ulaika humul muhtadun. Nescaya kami akan lakukan ibtila ke atas diri kamu dengan sesuatu yang kecil yang menyebabkan kamu takut, tertekan, merasa kurang, merosot harta, ekonomi dan sebagainya. Ya Muhammad, kau beritahulah, hendaklah mereka bersabar, kerana orang-orang yang sabar itu akan dikurniakan oleh Allah berbagai kebaikan. Orang-orang yang sabar itu ialah mereka yang apabila ditimpa oleh satu-satu musibah, alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka berkata, sesungguhnya diri kami ini
hamba Allah, kepunyaan Allah semata-mata. Allah yang Maha Agung, Allah yang Maha Hebat. Dan diri kami ini sentiasa kembali kepada urusannya yang Maha Sempurna. Oleh karena itu, pada hari kita bersuka dan gembira Anda menyambut kedatangan Aidilfitri ini. Mungkin rata-rata kita merasakan inilah puncak kesukaan dan kegembiraan kita dalam hidup kita. Tapi hendaklah juga di saat ini kita merasakan bahawa kita sangat hampir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sentiasa kita ingat, namanya sentiasa kita sebut, karena menyebut namanya itu menandakan kasih sayang kita terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa makin banyak menyebut namanya, maka dia semakin dekat, makin sayang dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wadhkuruni adzkurkum." Maka hendaklah kamu sebut dan ingat namaku, nescaya aku ingat. Wafarihuhu bil hayatid dunya, wafarihuhu bil hayatid dunya, wamal hayatud dunya bil. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, oleh karena kegembiraan orang yang beriman itu didorong oleh kesadaran terhadap berbagai kurnia dan rahmat Allah zahir dan batin, dulu, sekarang, dan akan datang. Maka karena itulah Sayyidina Ali karramallahu wajhah menegaskan bahawa hari raya bagi setiap mukmin pada hakikatnya ialah setiap masa, setiap waktu, setiap saat, setiap hari. Bila mukmin tersebut berjaya melakukan apa yang Allah perintah, meninggalkan apa yang Allah larang, setiap masa. Bila seorang mukmin berjaya melakukan perintah Allah, berjaya menjauhkan larangannya, maka itulah hakikat hari raya. Dan ketika itulah mukmin tersebut berasa suka dan gembira. Saya ulang lagi sekali, menurut Sayyidina Ali karramallahu wajhah, hari raya bagi setiap mukmin yang sebenar ialah pada masa, pada saat, pada waktu mukmin tersebut berjaya melakukan perintah Allah atau meninggalkan larangannya. Bila berjaya meninggalkan larangannya, itulah hari rayanya. Bila berjaya melakukan perintahnya, mentaati perintahnya, itulah hari raya. Sebab itulah menurut Sayyidina Ali, hari raya bagi orang mukmin bukanlah hanya pada hari raya fitrah dan hari raya kurban saja, tapi setiap saat, setiap waktu, setiap jam. Misalnya selepas kita solat zuhur, kita bagi salam, kita berasa suka, gembira, lapang dada, itulah hari raya kita. Sebab itu
ketika Sayyidina Ali menjadi khalifah, pada hari raya pertama dikunjungi oleh sahabat-sahabat kanan. Sahabat-sahabat yang mengunjungi Sayyidina Ali terperanjat, karena Sayyidina Ali ketika didatangi oleh mereka, Sayyidina Ali dapat dilihat oleh sahabat yang berkunjung. Sayyidina Ali hanya makan daging kering dan roti kering yang biasanya dua bahan makanan ini hanya dimakan oleh orang-orang miskin. Tidak sepatutnya dimakan oleh Sayyidina Ali pada hari raya pertama. Lalu sahabat meluahkan perasaan hati mereka, ya Amirul Mukminin, pada hari raya seperti ini Amirul Mukminin hanya menjamu selera dengan makanan ini saja. Maka Sayyidina Ali kerana hari raya bukanlah hari ini saja. Hari raya ialah pada setiap masa. Bila seseorang mukmin itu berjaya taat kepada Allah, maka ketika itulah hari raya bagi mukmin tersebut. Sebab itu kamu janganlah hairan. Sebab saya selalu berasa, oleh kerana itu janganlah kita menyambut apa-apa perayaan seperti yang dilakukan oleh orang yang bukan Islam. Disebut dalam surah Ra'd seperti yang telah saya bacakan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatid dunya bil akhirati illa mata'. Orang-orang kafir itu bersukaria, bergembira dalam hidup mereka di dunia ini. Mereka suka gembira sesuka hati mereka. Mereka habis-habiskan kesukaan mereka sampai ke puncak yang mereka mahu. Lalu Allah ingatkan kepada kita, wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Kehidupan dunia macam mana pun baiknya dibandingkan dengan kehidupan akhirat, kesukaan di dunia itu hanya merupakan satu kesukaan yang sangat kecil, satu kesukaan yang tak ada apa-apa makna. Sehingga Rasulullah dikatakan pernah menyebut kesukaan orang-orang kafir di dunia ini, mereka anggap inilah surga yang sebenar. Bagi orang mukmin, kesukaan dan kebaikan dunia ini dibanding dengan kebaikan akhirat tidak ada apa-apa makna. Kehidupan di dunia ini berbanding dengan kehidupan di akhirat. Kehidupan dunia ini walaupun berada di kemuncak kegembiraan, tetap seperti di dalam penjara. Inilah yang setengah ulama sebutkan bahawa Rasulullah pernah bersabda, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafirin. Dunia ini adalah penjara, ibarat penjara bagi mukmin, surga bagi kafir. Tapi ada ulama hadis yang mengatakan ini bukan hadis, ini adalah kata-kata ulama. Baik kata-kata ulama ataupun hadis, ungkapan tersebut
menepati apa yang ada dalam Quran dan Sunnah. Karena ungkapan tersebut bermakna bahawa kesenangan di dunia ini, bagaimanapun puncak kesenangan di dunia ini, berbanding dengan kesenangan di akhirat. Kesenangan di dunia ini ibarat kesenangan di dalam penjara. Tak ada manusia mengatakan dalam penjara itu senang. Semuanya susah. Jadi itulah bagi orang mukmin yang dapat nikmat di akhirat bila ingatkan semula kesenangan dunia. Kesenangan dunia ini tidak ada apa-apa. Itulah yang Allah maksudkan dalam ayat tadi. Wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Kehidupan kesenangan dunia ini berbanding dengan kesenangan akhirat. Kesenangan dunia ini sangat kerdil, sangat kecil, sangat halus. Tak ada apa-apa makna. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina wa li akhwatina wa li dhawil huquqil wajibin alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata wal istiqamata ala syari'atil bararatil bayda. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman al-haq. Allahumma manni alaina bil futuhi tamati istiqamati ala syari'atil bararatil bayda. Allahumma taq alaina akmal al-futuh wasrah sururana masyruq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi wa azhar wa asbil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min ladunka rahmatan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rasul